Welcome to Hish and Family TV. Six hundred years old tree. Look at this. No, it's this. Asap. Ayah ni selalu ayah cakap dia kuat asap. Buat sekali tengok macam mana asap dah roh. Lagi, Abang Nova asap macam mana? Ayah. Dah okey dah. Dah okey dah. Duduk Turki lagi nak? Tak nak. I'll kill you. Nak pergi mana? Pergi Singapura saja. Sengebuluh je. Sengebuluh paling best eh. Cakap kat ayah. Cakap lah. Sengebuluh lagi best. Kenapa best Sengebuluh? Sebab ada mama si dengan isteri. Duduk sini.